lari. Oh, tak lepas kan? Yo, dapat. Hi guys, welcome back to my YouTube channel, Kamil Zaha. Yeah, that's me. Jangan lupa subscribe guys. Hai guys, selamat datang. Terima kasih bagi siapa yang masih setia menonton saya punya video, lalu singgah saya punya channel. Bagi sesiapa yang baru datang yang tengok video ni, saya ucapkan selamat datang. Yang baru datang tu, saya minta support untuk korang subscribe saya punya video, like video ni, lepas tu komen lah kalau korang ada pendapat ke, nak buat saya main game lain ke. Kalau korang tibur, korang tibur tu dekat bawah tu. Bang, saya tibur lah bang, abang punya muka tu macam hamster. Tu dia contoh, tu contoh. Jangan tulis macam tu. Okay guys, di video kali ni kan, saya akan main game Mobile Legends. Apa yang kelainan je tu, okay, saya akan main Mobile Legends dengan abang saya, Angah. Siapa kenal Angah? Before ni saya pernah main dengan Angah, iaitu Sofwan Zaha. Saya main dengan dia PUBG lah, COD lah. Game hantu tak pernah lagi. Maybe the next time saya akan main dengan dia. So, di video kali ni, saya akan bagi dia wang ringgit. Berapa? Itu bergantung daripada kill dia. Okay, saya plan. Dia tak tahu tau, dia tak tahu. Saya plan, saya akan bagi dia 1 kill RM10. Kalau dia dapat 30 kill, RM300 buat dia. Dia tak tahu benda ni, dia just tahu dia masuk dan main Mobile Legends macam biasa. So, syarat untuk menang duit tu, saya tetapkan syarat. Dia tak tahu syarat ni, kita main rank. Lepas tu, win, kita lihat dia punya kill, kita bagi. Dan lagi saya nak bagi tahu permainan yang duit ni, saya akan bagi tahu last kali lepas kita menang. Kalau kita kalah, saya akan bagi tahu. So last kali saya akan bagi tahu Angah. Sebenarnya Alam buat konten. Kalau Angah menang, kita menang game ni dan Angah dapat berapa kill, Angah akan dapat 1 kill bersamaan RM10. So kita tengok reaction Angah macam mana guys. So ya yeah, guys, kita dah masuk. Angah pun dah online, nampak tu nama Angah, Neo Z. Sebelum tu kita invite Angah dulu. Jom kita buka mic. Okay, okay, dengar. Yo, guys. Kenalkan Angah saya. Bagi siapa yang baru tengok video ni, inilah abang saya, Neo Z. Dia, kita stalk dia, guys. Wow, bekas Mythic 2. Mythical lah. Sudah setahun tak main. Setahun, guys. Apa hebat dia turun jauhnya sampai ke satu epic. Ya Allah. Jauh gila jatuh sampai ke epic 1. Ya, tu. Nasib baik tak sampai ke Warrior, Warrior 3. Amboi, boleh jadi ke macam tu? Kalau macam tu kan, Alan terus report lah IML ni. Okay, Ngah. Jom. Ready? Jom. Sangkut-sangkut dari suara Alam. Oh, ya ke? Ui, line slow ke? Saya rasanya pakai internet laju. Kita nak semua okay? Jom kita start. Start lagi. Kita main epic, guys. Let's go. Angah selalu pakai hero apa, Ngah? Apa dia? Last Angah setahun lebih sebelum tu, Angah pakai hero apa? Routine. Tak rasa macam nak pakai Lucian lah. Lucian. Jom, Angah. Angah kena perform tau. Ya, tak apalah. Pakai Kadita lah. Ah, okay, Kadita okay. Angah kena perform. Apa ni lah? Johnson. Angah kena banyak kill tau, Angah. Oh, Alam Ben. Nasib baik. Terlepas. Nasib baik. Kadita up. Yes, Angah. Angah dapat Kadita. Yes. Angah power Kadita. Angah. Terbantai dia tak bagi jalan. Terbantai, Angah. Alah pakai fighter lah. Bagi save sekejap. Alah pakai... Kita ni macam troll je lah. Kenapa? Kenapa troll? Nampak ada 2 match ni. Nampaknya kita akan ada berlaku perebutan kuasa kat sini. Angah kena banyak kill tau. Videos gamble. Ha? Nama dia Wendius Gembel. Apa dia? Angah kena banyak kill. Roger Hayabusa, okey. Boleh ni, boleh. Bisa boleh, boleh, boleh. Ada Kadita boleh. Tak ada tank ke? Serius lah. Team kita siapa ni? Outlet. Caudler dengan Saber. Nama dia dah tanker lang. Tapi dia pakai assassin lah. Tapi tak apalah. Weh, kita kena menang ni lah. Jangan kalah. Menang. Okey, bawah tank. Cantik. Okey, tolonglah tank. Ruby. Jangan silam. Almat, typo. Tapi dia faham dia Ruby. Alang ni okey eh? Tank. Okey, boleh. Okey. Cantiklah. Cantik. Nampak je dia mengalah lah perebutan kuasa tu. Angah dah menang. Yes. Angah dah presi. Dia pun jadi presi.
Uyo, angah dalam rank berapa tu? Top global ke? Global nombor 9 ke? Global nombor 9? Bila masa dia buka ni lah? Nanti dia orang emang lah. Itu global nombor 9 tu. Eh, bukan global, bukan global. Habis? Local? Ini Kuala Lumpur. Angah main, angah main mana? Ali ikut angah. Let's go. Kenapa semua mid? Wih, nganjing apa? Ya ampun. Habis siapa top? Kita dua top. Kita dua top, jom. Kita dua top. Tak boleh, tiga orang kena mid. Tak, biar MM top. Okay, kita pergi mid. Okay, jom. Sebalang nak kena rekod angah ni. Yap, Arif, kita pergi mid. Kena. Eh, siapa pergi bottom? Saber mana? Lah. Angah dah agak dah diorang scroll. Okay, tak apalah, kita pergi bottom lah. Biarlah hantar diorang get kat mid. Joe sakit tu. Eh, mid tu kenapa? Itulah pasal team kita troll lah. Habis tu kalah ni. Ni maksudnya troll tu apa? Tak faham lah. Hati-hati. Tak nampak kan? Okey, Alang datang. Alang bantu. Wih, boleh mati je? Boleh mati tengah? Balik je. Tak apa, tak pelang. Jangan nafsu. Masalah ni dah dapat. Tak, ni, Louis. On the way. Angah tak dapat kill. Alang dapat kill. Angah. Dapat dah. Dah, terangkat siap-siap. Baik. Lagi. Okey lang. Apa lagi? Cedok dia. Siapa? Lagi. Lagi kah? Tak apa. Wih, perform. Santai. Tidak, campak kita dalam tangan tu. Alam bagi kurang nyawa dia. Johan ni bahasa Melayu dia, rahang kepala. Betul. Betul. Roger. Tapi. Angah lari. Perform Angah. Walaupun kita salah lane sebenarnya, tapi tak apa. Aduh. Okey. Santai lah, ada Delphi lah. Dapat, dia tak boleh heal. Sorry, kacau, Jo. Kacau dia. Mesti dia geram. Okey. Dapat, lagi. Louis. Sekejap, nganjing. Aduh, dia betul-betul benci lah. Sekejap lah. Ui, dapat. Tak ada LT ni. Tapi itulah. Alah, bau sikit. Mana tak cukup beli lah necklace mana tu kan? Babu. Dah beli dah. Bau berapa sen ni? 20 sen. Boleh ni. Jadi betul-betul nak pergi. Angah. 2 kill. Dah pun sikit lah. Tapi sahaja serah nyawa. Siapa tu? Itu Aloy punya ni. Aloy tu bahaya. Angah jangan kena ying-ying. Nanti meletup macam tu. Ying-ying dia... Dia gelap dengan putih. Kalau dua sekali tu akan jadi macam tu kah? Tak ingat lah. Ni Louis kah? Allah tak boleh. Tak ada ulti. Okay, satu. Okay, tu. Itu bahaya tu kah? Okay. Hitam. Tak kena. Dia dah tak yalang. Angak. Alamak. Nasib baik. Angak ada ulti. Stop sama jaga. Alamak. Ingat kah? Aduh, my god. Lag. Tak ada, tak nampak lag ni lah. Ampun, gila. Tak nampak lag eh. Tak. Lepas ni kena buat macam lag sikit lah. Okay. Macam lag. Dia kena cakap macam sangkut dengar. Macam ni lah, lag. Orang lain percaya ke? Alang tak percaya. Dia nak tarik Alang. Ya Allah, kena juga. Mia ni. Mia ni macam Angah datang dari belakang. Ni Mia ni. Lagi. Alamak, kantor ya pula. Lagi dorang. Takut. Mia ni kah? Santai. Dia tak tahu. Ada lagi kah Roger? Angah tak kat tiga orang tu, tapi tak apalah seorang lah.
biar kepala rahang tu mati dulu. Kepala rahang, Melayu betul. Tak elo kepala rahang. Eh, sama kill lah, siapa banyak matinya tim kita. Dia betul-betul mengamuk. Tak ada umpat lah, Alang. Ya tu. Betul-betul dia bagi tu. Saber. Eh, patah. Patah balik. Kebal sangat tank tower. Ui, serah. Sakit tak? Okay lah, ini kali lah. Kepala rahang lagi. Kepala rahang ni nak mati kan? Eh? Hey. Alah, halang lah. Oh, tu betul ganjing eh? Ugah. Sikit lagi kah? Okay. Ya Allah. Tidak. Tak apalah, teruskan perjuangan. Ya Allah, rahang ni. Ya Allah, ala pun nafsu ni. Sakitlah. Sakit mati. Oh. Oh, sakitnya tu di sini di dalam. Tapi dia punya kepala rahang ni sikit je kah? Sikit lagi nak mati ni. Barang dah siap belum? Belum. Ingat, Angga boleh bunuh ke? Ah, bola di mana? Yo! Tak ada je. Kita bagi dia peluang. Angga. Ini betul. Apa yang dia buat kat Angga tadi? Betul mitik punya cara yang main ni. Bahaya tu. Mitik pencil lah. Mitik pencil. Tak kena. Tak kena, tak apa. Angga boleh kill lo. Saja bagi Angga kill. Tak kena lagi, tak apa. Ha, tu kena. Hati-hati lagi satu. Ha, hitam. Jangan rapat. Okey, dah. Loi tu, Angga Ying, Alang Yang. Loi tu lah asyik tu. Dua-dua sakit. Nak kejar tak? Apa dia? Nak kejar tak? Tak sempat, ha, dah tak sempat. Nak kejar. Jom. Dia lari lah. Oh, tak dapat. Ujung, laju je lah. Alah pakai spring. Alah punya spell. Okay, jom. Okay, ready. Okay, belum. Alah, Alang kena. Alah, dia flash. Hai. Ni Roger ni. Oh, Angga. Johan. Sikit je nak menang. Eh, mana dia? Angga, patah balik ke? Ayah rusak. Help me. Need backup. Alang tak ada curi nyawa lagi. Tak apa, lari. Angga lagi penting. Angga killer, jangan feeder. Angga gerak. Gerak, ayo besar. Nice. Okay, kali ni lari. Okay. Sikit lagi, ayo besar nak mati. Ayo besar nak mati. Kena, tak kena. Johed. Aduh, macam mana boleh datang si kepala, apa ni? Kepala rahang. Kepala ni betul lah. Tu dia kejar tu. Masih baik. Dia perform lah barang ni. Alah jaga mid. Eh, kau. Dah pantai lah. Ibas kepala dia. Tu lah. Sembelih muka dia. Barang Alang seram pun. Kalau kat dunia nyata, memang. Angga pun tak tahu lah macam mana game ni. Dengan top mid. Sepatutnya kita mid tau. Tapi dia orang bermantai je. Roger macam sakit dah. Boleh ambil seorang ke? Mia tu. Hati-hati Johid. Tak masuk pula. Orang enak tu. Berapa kill lah? 6. Kita push mid. Oh, Roger. Mana? Oh, meriahnya. Roger sakit. Pam. Kena. Yes. Okay, mid. Let's go. Saya terus datang. Benda dalam. Oh, lemak. Saya dah tak ada heal. Dapat. Mia tadi. Sakit Mia ni. Lari. Lari. Yeah. Lari. Ah, takkan lepas kan? Dapat dah! Ujung-ujung! Memang cari sampai gulung macam cacik. Angga power tu. Nyawa Alang tak ada barang untuk heal lagi lah. Kena farm! Dapat!
Seperempat. Wah, enggak nampak lagi. Baik. Baik. Lari lagi. Lari. Agak. Agak lari. Agak lari. Maafin dong aku. Rasa lagi. 10. 10. Mana dia? Mana? Mana kau? Dapat. Betul. Dia dendam dengan Angah lah. Sebab Angah dah bunuh beberapa kali. Angah tak ingat tadi. Memang dia dendam. Dia benci betul lah. Dendam kesumat. Kejap check. Sekali ikut tak? Okay, sekali ikut. Jangan buat hal tak sekali ikut. Perform kan? Perform. Cuma buat airplane mode lah. Angah rasa lain lah. Lang ni. Ayah Alang okey, sumpah okey. Lagipun Alang pakai wifi. Alang pakai wifi? Haa. Wifi office. Okey, dah dapat. Dapat apa? Alang clear. Okey, tapi tadi memang macam sangkut sebab Alang masuk nak check ni. Alang still record ke tak? Okey ni. Alright. Okey. Jom, sambung lagi. Member kita kena ni lah. Alamak, ni ada ayah busa dengar tadi. Ayah busa ni. Ayah busa ni ke yang paling fat? Oh, ayah busa paling fat. Ya ke? So kita kena tak fat dengan dia lah. Kita boleh push tower ni. Tengok dia lari. Alah, tak dapat. Alah, sayangnya. Ui. Top. Oh my god. Ui, Roger ni pun perform . No, tower. Mid. Oh, diorang main curi-curi tower lah. Angah, mid. Mid, sekejap. Oh, diorang curi tower lah. On the way. Oh, sakit tu. Sakit. Hai, pandai dia main lari. Serius lah. Bam. Ni. Engah. Oh, sakit. Triple kill. Halo. Oh, triple kill. Engah, Roger bawah lah. Roger bawah tu. Memang takkan lepas. Roger kejar ni. Tak, Roger. Mana dia? Mana tadi? Dalam semak tu. Dalam semak tu kot. Dah kat sana dah. Dah ke depan dah. Angah barang apa ni? Barang ada sedap. Takpelah. Jangan kalah. Tolong lah jangan kalah. Takpe. Kita berusaha. Sedar tak sedar lah kan? Aha. Tim lawan dah bunuh 21. Dia bunuh kawan. Ya Allah, kita punya MM tak function. 041. Ya ampun, 04. Patutlah. Buat apa tak MM ni? Janganlah, kita tengah buat konten ni. Tuan nak push top tu, jom. Jom. Dasar loyi ni, kena loyi ni. Sekejap. Tengok ni, combo. Dapat. Tak dapat. Slow. Tak dapat. Sangkut. Tak. Okey. Oh, Joe hit. Okey, benda dah. Sikit lagi. Satu hit. Angah. Dapat. Ya. Angah. Mati. Baik. Alam mati kat tower sebab nak kejar. Memang tak lepas. 13 kill. MM ngapain? Yelah tu. Mati banyak. Cyber pun boleh tahan mati 8. Putus cinta mungkin. Sabarlah kawan. Okeylah. Kita tolong dia. Hati-hati nanti curi lot. Sabarlah kawan. Aduh. Lot ni boleh tahan ke? The edge hunt. Hati-hati jangan curi lot. Mia. Nasib baik dapat. Bunuh Mia tu.
Oh. Oh, sakit kah? Oh, sakit. Saya datang. Ya Allah. Angah. Lagi sikit. Boom. Ah. Aduhlah, sayangnya. Cooldown. Skill first cooldown. Ui, nama last tu Kadita. Guys, macam ni lah cara-cara pemain Kadita yang sebenar, guys. Sayangnya. Sikit lagi tu. Aduh. Oh. Oh. Tak apa-apa. Ini pasti kita dah dapat pertahankan lah. Betul, okay, betul, betul, betul. Jom. Ah. Oh. Tu ah, tu tengok cloud tu, tengok cloud tu. Mampuslah. Kita tu, yalah. Bukan nak kutuk tapi mana Memang kena, memang kena kutuk. Kita sebagai satu team kita supportlah. Eh, bawah tu saber, saber, saber. Ha? Saber. Dia pergi seorang-seorang jalan. Okay. Dah mati. Ada Ya Allah, terguna. Mati. Ada tu dalam semak tu. Dalam semak tu dah nampak dah. Ada Johid. Eh, tank, tank mana tank? Ya, asal aku masuk, aku bukan tank. Tank turun, tank. Turun, tank. Turun, turun. Jangan bunuh, jangan bunuh. Tank. Angah, angah, hati-hati. Cantik. Cantik, cantik, cantik. Tank, tank. Ya Allah, tank. Kau buat apa kat atas semua? Oh. Apa tank macam tu? Okey, okay, dia datang, dia datang. Okey, okey, baik. Angah. Ah, memang habis. Boom! Oh, tank dapat kill. Bukan Angah. Memang. Dapat. Kena. Oh, kena, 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 kena. Kita boleh menang ni. Kita boleh menang. Kita kena ikut tank, Angah. Kita ikut tank. Krit datang dengan cyber. Krit datang dengan cyber. Angah, hati-hati. Ya Allah, Angah. Ini main cheat. Angah main cheat. Sumpah, guys. Angah main cheat, guys. Wipe up terus, guys. Agak. Mia, Mia, Mia. Oh, nampak. Nampak dah. 19. 2. 1. Mana, Angah? Oh, Angah. Ah, nampak tak? Dia tak boleh buat apa. Dia tak boleh buat apa. Mana Kadita? Hati-hati, biar tank depan. Dah sampai hilang lah. Ha-ha. Ya, Angah mana? Mati je. Alang tak nampak Angah mana? Oh, tu Angah. Ui, pusing tu sedap tu. Oh. Tak kena. Kacau, kita kacau. Kita kacau, kita kacau. Ya, Angah. Wuhuu. Oh, sakit tu. Balik-balik nyawa. Barang sikit lagi nak siap. Nyawa saya. Mati juga. Angah. Sikit lagi. Johid, kepala rahang. Mati lagi. Mati, ya Allah, MM kau. 22 guys, kill Angah. Patah balik, patah balik, patah balik. MM, patah balik. Bogok lah, patah balik lah gila. Dia menari kat situ. Ya Allah, kau nak mati ke bogok. Ini bukan game jalan-jalan cari makan. Oh, menang. Baik, doang ada berdua kill. Ui. Inilah. Inilah betul orang panggil Kadita, guys. Itu je. Itu je yang bagus. Dengan tank lambat masuk, bolehlah tank. Okey, okey. Okey. Guys, sekarang ni untuk waktu kita reveal apa yang Angah boleh dapat. Masuk Angah. Angah. Oh, baik Angah. Berapa kill tadi? 22 kan? 22. Angah. Macam ni Angah. Tadi awal-awal. Hello Angah, dengar tak? Hello? Dengar. Dengar. Awal-awal tadi, sebelum start game ni, Alang dah buat satu konten yang Angah tak tahu. Alang ada buat satu lagi konten, satu lagi benda yang Angah tak tahu. Sekarang ni Alang baru nak bagi tahu. Awal-awal tadi Alang dah bagi tahu kat viewer. Viewer dah tahu, sekarang ni Angah perlu tahu. Aha. Dah standby dah? Apa
apa ni? Angga perlu tahu. Ah, okey. Macam ni ah. Okey. Konten ni Alang nak buat macam ni. Setiap kali kalau kita menang, Angga akan dapat. Kalau kita kalah, Angga tak dapat benda tu. Okey, benda tu setiap satu kill Angga akan dapat RM10. Ya ampun, serius Alang? Serius. Sekarang ni Angga bunuh berapa tadi? Kedita. Berapa tadi ya? 22 Angga. Alang tak cakap pun 22. So, maksudnya Angga, maksudnya guys, Angga dapat RM220. Wow, serius lah. Baik enggak? Baik. Angga ada. Angga di Zoom. Angga di Zoom. Ayo jadi Angga ke Angga. Happy birthday to you. Tahniah. Gila lah subscribe ya. Jangan lupa subscribe, geng. Jadi betul-betul tak tahu. Memang tak tahu. Okay guys. Itu saja video kita untuk kali ini. Terima kasih bagi siapa yang layan video aku sampai habis. Korang jangan lupa subscribe, hit the like button, komen video konten apa saya nak buat. Jangan lupa follow saya punya Instagram juga, saya punya TikTok, Twitter. Jangan lupa subscribe YouTube abang saya juga, Safwan Zaha. Angga promote lah, Angga punya social media. Jangan lupa subscribe YouTube Safwan Zaha. Lepas Instagram pun Safwan Zaha, SAFWANZAHAR. Okay guys, Safwan Zaha. Okay, tahniah kepada pemenang kerana memenangi RM220 bersamaan 22 kill. Tahniah. You deserve it. Okay guys, jangan lupa add kita orang dekat Mobile Legend kalau korang nak main sama kita orang. Itu saja. Okay guys, musim PKP, musim pandemik, jaga diri, duduk rumah, jaga hygiene, senyum selalu, jaga diri, dan yang paling penting, enjoy the life guys. Bye. Assalamualaikum.